sebenarnya mempunyai 6 orang ahli, tapi disebabkan masalah teknikal yang boleh tidak dapat minta ini. InsyaAllah, insyaAllah. Zarin dah bekaskan ahli betul. Jadi kita sahaskan. Dan malam ni kami akan menampakkan lagu Bintang Syurgah, asalan daripada kumpulan UNIC Gabungan Al-Rafiq Majid. Dan lagu ni juga kita tunjukkan khas untuk bintang-bintang syurgah kita di New Zealand yang mati syahid, yang ditimpa oleh pengganas kafir, insyaAllah. Ya, kita tunjukkan lagu khas untuk mereka, insyaAllah. Yang kedua, lepas hari ini, makan, terima kasih.